Halo, assalamualaikum. Video kali ini kita akan bercakap pasal sebuah filem aksi tahun 2019 silap. Tajuknya ialah tipe Triple Threat. Okey, filem ni merupakan sebuah filem gabungan yang orang ramai anggap filem ni macam filem Expendable Grade B lah. Okey, menampilkan Tony Jaa, Iko Uwais, kita ada dalam tu beberapa lagi pelakon-pelakon lain yang memang agak-agak hebat lah dari dalam dunia action ni kan. So aku tonton filem ni dekat Voodoo. Okay, Voodoo memerlukan VPN lah. Okay, dan aku nak kongsilah pengalaman aku menonton filem Triple Threat ni. Tapi sebelum kita teruskan, apa kata kita intro dulu? Filem Triple Threat ni menampilkan pelakon-pelakon hebat. Dalam filem ni ada Scott Adkins, ada Michael J. White, dan silap aku ada Iko Uwais, ada Jijan Nain, okay, yang mana merupakan female version of Tony Jaa yang berlakon dan silap aku filem apa Phoenix saya silap yang dulu ni kan, awal-awal dulu ni Chocolate pun dia juga berlakon. Dan filem ni merupakan sebuah filem yang penuh lah dengan pelakon-pelakon action. Cuma bila terlalu banyak pelakon-pelakon action ni, kita kena faham lah dia punya screen time tu macam agak sikit lah untuk setiap-setiap pelakon, sebab terlalu banyak untuk penceritaan yang diceritakan. Kisah filem ni berkisar pasal watak Iko Uwais ni lah, yang mana satu ketika itu kampung dia diserang dan isteri dia telah mati lah. So watak Iko Uwais ni, aku tak ingat nama, dia cuba nak balas balik lah dendam. Tapi dia nak balas dendam balik ni, dia kebetulan berjumpa dengan dua orang askar yang telah macam ditipu. Okay, iaitu watak lakonan Tiger Hu dengan apa ni Tony Jaa. So dia gunakan dua ni untuk pancing dapatkan balik orang-orang yang telah bunuh isteri dia tu lah, iaitu macam watak Scott Adkins kan, watak apa ni lakonan Michael J. White kan. Dia orang jahat dalam filem ni. Watak ni orang yang selalu kita tengok hero ni macam Michael J. White, Scott Adkins, dia jadi jahat. So benda ni agak-agak bagus lah, sebab filem ni memang fokus kepada Asian punya power kan, aksi-aksi pelakon-pelakon Asia. So benda tu adalah satu kekuatan filem ni, dan aku rasa itu adalah benda yang cukup bagus lah. Okay, filem ni nama dia Triple Threat lah. So kita faham-faham lah bila Triple Threat ada tiga ancaman. Ada ancaman yang setiap tiga penjuru. Dia macam kalau hampa tengok filem ni, dia ada tiga penjuru. Watak Iko Uwais dengan dia punya mission. Yang dua orang ni, Tony Jaa kata di Tiger Hu ni, ada mission dia. Yang satu lagi ni mission dia. So ada tiga penjuru ni, dia bertempur dalam satu. So itu menyebabkan tajuk dia Triple Threat. Kalau nak bercakap pasal dia punya penceritaan, for me filem ni adalah filem yang biasa. There is nothing special about the story. Tetapi macam kita tahulah, apa-apa saja filem action, kebanyakannya dia punya penceritaan hanya dibuat untuk memberikan action, just a bridge ataupun satu jambatan untuk action itu berlangsung. So apa yang berlaku dalam filem ni, action dia memang not bad lah. Apa boleh tengok pelbagai pertarungan-pertarungan yang pada aku tidak pernah lagi disaksikan. Contohnya macam Iko Uwais lawan Scott Adkins, lepas tu Scott Adkins lawan Tony Jaa, Tony Jaa lawan Iko Uwais. So benda tu macam kita tengok macam seolah-olah macam Street Fighter kan. Apa boleh select pelakon ni lawan ini kan, kita boleh select. Dan macam padu lah. Okay, dari segi action filem ni memang terbaik. Okay, memang aku rasa memang memuaskan. Cuma yang membuatkan filem ni agak biasa ialah dia punya penceritaan. Dan aku agak kagum dengan Tony Jaa dalam filem ni, sebab selalunya kebanyakan filem-filem Hollywood lakonan Tony Jaa, diorang macam mute kan kebolehan Tony Jaa untuk bersuara. So dalam filem ni Tony Jaa diberi peluang untuk berdialog, dan aku expect dialog-dialog yang telah diberikan tu adalah dialog one-liner yang telah dipraktis. Sebab tapi lakonan dia menjadilah. At least kita dapat tahu yang sebenarnya Tony Jaa ni memang boleh lah berbahasa Inggeris jika diberikan ruang yang betul. Okay, sebelah aku ni panas gila kan, macam mana. Hari ni hari yang panas. Dan aku rasa filem ni deserve 3 bintang
tiga bintang. Sebab macam aku cakap tadi, filem ni punya penceritaan adalah biasa-biasa dan memang filem ni sesuai lah dengan status dia sebagai filem action grade B. So bagi orang yang betul-betul nak tengok filem ni just for action, filem ni memang sesuai. Action dia memang mantap, cuma sayanglah Jijan Ain punya lakonan tu sekejap saja. Tapi aku rasa betul lah juga, filem ni terlalu banyak karakter, so dia tak boleh nak fokus kepada semua karakter hidup. Kalau semua karakter hidup, macam Fast and Furious lah, karakter duk berkembang biak, tapi lain-lain sekali tak mati-mati, dan cerita pun jadi tak apa-apa. So some of the character terpaksa dimatikan demi emotion, demi pergerakan cerita. So tindakan untuk membunuh watak Jijan Ain tu lah satu yang pada aku agak kurang setuju, tapi aku rasa mungkin untuk keperluan cerita aku terima je lah. So aku rasa itu sajalah kot perkongsian aku berkenaan dengan filem Triple Threat. Aku dah lama lah nak cari cerita ni, tapi sayangnya tak berjumpa dekat perstriman-perstriman yang dekat Malaysia ni. So kebetulan aku nampak dekat Voodoo, jadi aku layan saja dekat sana. Kalau siapa yang ada Voodoo tu boleh layan. Aku rasa filem ni adalah filem yang boleh lah layan kalau nak enjoy tengok action. Tapi dari segi penceritaan, pada aku tak payah expect yang besar-besar lah. It's just a movie yang tentang pembalasan tentang kematian isteri dia. Lepas tu nak balas dendam balik kepada orang tu, balas dendam kepada orang ni. Itu sahaja. Something yang sengaja, penceritaannya sengaja dibuat untuk menggerakkan dia punya action. Yang penting action tu, action koreografi dia memang padu lah, padu dan ganas. Dua tu yang aku nak cakap. Okay, so aku rasa itu sahajalah kot review ringkas aku berkenaan dengan filem Triple Threat. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.